So hari tu Adam ada dekat Senai. Well, obviously sebab nak naik kapal terbang, jarang orang pergi Senai untuk nak naik basikal. And yep, kita naik yang ini. Okay, tipu, ada tak ingat macam tu. Tapi tak penting pun, yang penting Adam ada dalam plane and on the way nak pergi KL. Yes, ada nak pergi KL, nak pergi Sri Pentas. Baru guys, ada sempat letak GoPro kat luar tingkap ni. Okay, tipu, ada tengah pegang je. Tangan menggigil tau, pegang lama-lama. Kalau tak subscribe, entahlah apa nak cakap. Anyway, after 1 hour flight, alhamdulillah dah selamat sampai. And dari sini, kita naik bus untuk pergi ke Pulau Pinang. Yes, sebab event Johor Bahru dekat sana. By the way, bila kita dah sampai sana, Adam terlupa nak vlog. Okay. Tapi malam tu bila kita on the way nak pergi makan, Adam adalah rekod. Adam dengan Raja Atik rap lagu K-Click. So here's the footage. Pulau Ali kat sini. Hidup aku bagaimana? Rasanya menarik, biar kerja bawa tarik dulu. Kerja habis tarik, hasil untuk hujan tarik. Saya tahu sosial ni. Ya, apa sih jawab sih? Wah, sama tak? Terima kasih. Yes, everybody. Yeah, come on. Simpan masa aku gaul dan blau. Terbang atas langit. Hey, good morning guys, what did up? Okay, so hari ni Adam ada dekat Penang, Johor Bahru. Adam akan ada dekat Studio B, Street Magic, maybe Stage Magic, I don't know, maybe. But anyway, before that, be sure to follow me on my Instagram. Follow tau. Follow eh, janji eh. Janji eh, follow eh. And also be sure to hit the like button and subscribe. Yeah. Guys, Adam baru je turun, dah sarapan. Kat sini kita ada. Okay, sekejap lagi tunggu saya akan buat magic. Kodi dah jadi, dari magician lah sekarang. Habis lah. Nanti kan saya buat silap mata lah. Saya ingatnya dia main judi. Eh, bukan. Okay guys, so semalam tengok video Adam yang dengan hati tu kan. Okay, Adam buat magic dengan hati. So masa kita keluar pergi dinner tu, Adam dia akan kengkat Adam semua dekat atas katil. Atas katil. Kodi masuk bilik, nampak kat. Dia ingatkan hati judi. Tak judi. Kau tak sia-sia tengok dia tengok kata, dia kata tengok dia no. Habis no. Tunggu sampaikan. Okay, alhamdulillah guys, kita baru je habis makan. Sekarang nak naik bus. So jumpa Kodi je sana. Saya nombor tu kawan. She's gone. Jangan lupa Nur. Jangan lupa Nur. Alhamdulillah guys, kita dah sampai Batu Kawan ni, Pulau Pinang. Yes. Stadium. Dah makan ada dekat Studio B. I'll see you guys there. Right guys, ada dekat Studio B. Hey, Aris Alim. Daripada Singapura jauh dah nak pinang. Alamak. Tapi kereta dia tak ada. Soundcheck guys. Guys, jumpa lagi guys. Yes. Oi. Jumpa lagi akhirnya. Ya Allah, barangnya mudah. Betul lah, meletup. Dah. Dah sign eh. Wait a minute. Boleh keluarkan dulu. Okay. Tak nampak? Woi. Kalau aku beritahu aku tak magic kan, yeah, benda-benda.
Boleh hilang ke benda lain? Boleh hilang ke benda lain? Hutang dan sebagainya. Tak boleh lah? Tak boleh lah. Oh, kena berhenti dulu lah. Haa, mantap. Berhenti dulu, berhenti dulu. Bau, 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 bau. Baik, baik, baik. Bau, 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 bau. Aduh, ini tangang ni. Bau, bau, bau. Kecoh magic dia. There's no other cut in the world that looks like this. Kau ada your food, ya. Ya, aku lagi. Kau akan letak pen ni. Okay. Di sini. Yang ada. Okay. Kami cut di satu. Okay. So, kita ada two and just like that. Two kat sini ke? Do you feel anything? Macam mana? Kami kat ni, hilang kat sana. Kenapa?
tapi kau sendiri malas tak usaha cerita sana sini kebang kau rata-rata. Penyanyi kat situ. Tak tahu diri kan? Awak tak tahu. Ibu beli kawan tak macam mula. Go! Cerita kawan dulu. Cupian Zuhairi. Betul? Saya betul. Menunggu menghitung mati. Tak mati. Hi guys, alhamdulillah guys, saya dah habis sedang punya show for today. So sekarang ada dengan Atik, kita ada dekat Sarawak. Oh. Oh. Okay, you buka mulut you. Oh, wow. Kalau boleh dengan garpu ni nak telan. Cuma sebab depan kamera, malu tutup sikit eh. Guys, ini dia guys. Raja Atik. Pakai kasut macam pakai slipper. Hey guys, disebabkan Cody tidur dalam bilik ni katil ya. Mungkin yes, kita dapat aura suara dia dekat sini. Yes. Okay, so cuba nyanyi sikit lagu Cody. Lagu dia? Okay. Okay. Menemankan cinta yang kembali, merelakan hati yang pernah dilukai. Tak mahu ku kenang, tak mahu ku berserah. Biar perih pergi tinggalkan ku. Kini aku ada dirimu yang selalu bersama dengan harapan. Kau jagakan diri ini. Tetapkanlah denganku. Tetapkanlah diriku. Ku menyayangiku selamanya. Dia yang setia, dia yang ku cinta. Cinta lagi. Okay. Go. Dia. Dialah perlu. Belum. Dia yang melengkapkan ha. Yang akan okay, go. Hingga hidayahku. Habis lah Cody kat sini tak boleh hidup malam ni. Sabar. Okay. Alright guys, we're gonna end the vlog right here. Thank you guys semua for watching. Be sure to Atik. Bukan aku cakap be sure tu. Okay. Kalau YouTube kenapa? Ha. Jangan lupa subscribe. Yes, itu dia. Be sure to subscribe. Lupa subscribe. Banyak lagi video-video yang best daripada yes. Adam Syahdan. Bukan semestinya. Daripada Adam siapa? Adam Syahdan pula. Adam Syahdan yang angkat tu. Adam maafkan saya. Apa kita okay. Just random. Okay. Kau ni. Okay, kita buat balik. Alright guys, I'm gonna end the vlog right here. Thank you guys so much for watching. Be sure to yes, jangan lupa subscribe. Yes, jangan lupa subscribe. If you like this video, be sure to give it a thumbs up. Yes. And follow Raja Atik dekat Instagram. Dan Adam Adinan. Follow Adam Adinan kat sini. Adam underscore Adinan. Adam apa? Underscore Adinan. Ah, betul. Bukan underscore Syahdan eh? Bukan, underscore Syahdan. Okay, bye guys.